E-M. G. C. A-M. D-M. G. C. A-M. E. A-M. G. C. E. A-M. F. G. C. E. A-M. F. C. E. A-M. F. C. E. A-M. F. C. E. A-M. F. D. M. G. C. A-M. D-M. G. C. A-M. E. A-M. G. C. E. A-M. F. G. C. A-M. F. C. E. A-M. F. C. E. A-M. F. C. E. A-M. F. C.